Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadatin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya'i wal mursalin wa ila jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa binatil qabul wa husuli ma'mun wa binatil shifa' min kulli amradi wa binatil qada'i wajid dunya wal akhirah wa binatil fawz bi husnil khatimah indal maut. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. قال مؤلفه حفظه الله تعالى ونفعنا بما بعلوم في دارين آمين اللهم آمين. Daripada Miqdam bin Ma'dikar radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yushikur rajulun muttaki'an ala arikatihi yuhaddatsu bihadisin min hadisin fayaqul bainana wa bainakum kitabullah azza wa jal fama wajadna fihi min halalin istihalalnah wa ma jadnahu fihi min haramin harrama ala wa inna ma harrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mislu ma harramallah. Rawahu Abu Daud dan Ibnu Majah. Daripada Miqdam bin Badika Riba radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hampir tiba suatu zaman di mana seorang laki-laki yang sedang duduk bersandar di atas kerusi kemegahannya, lalu disampaikan orang kepadanya sebuah hadis dari hadisku, maka ia berkata, pegangan kami dan kamu hanyalah kitabullah, Al-Quran sahaja. Apa yang dihalalkan oleh Al-Quran kami halalkan, apa yang diharamkan oleh Al-Quran kami haramkan. Kemudian Nabi SAW melanjutkan sabdanya, padahal apa yang diharamkan oleh Rasulullah SAW sama hukumnya dengan apa yang diharamkan Allah Ta'ala. Diberi keterangan di sini oleh guru kita Syekh Ahmad Fahmi Zamzam hafizallahu Ta'ala, laki-laki yang dimaksudkan di dalam hadis ini ialah seorang yang mengingkari kedudukan hadis sebagai sumber hukum yang kedua setelah Al-Quran. Katanya ia hanya percaya kepada Al-Quran sahaja dan baginya hadis bukan menjadi sumber hukum dan tempat rujukan. Pada hakikatnya golongan ini ialah golongan yang tidak percaya kepada Al-Quran dan juga tidak percaya kepada hadis. Kerana orang yang mendustakan salah satu dari keduanya sama dengan mendustakan kedua-duanya. Dan sebenarnya kita tidak akan dapat memahami Al-Quran jika tidak kembali kepada hadis Nabi SAW. Ini disebabkan kerana Al-Quran banyak menyebutkan garis-garis besar ajaran Islam dan bentuk-bentuk yang global. Manakala hadis pula maka ialah yang berfungsi untuk merinci isi dan kandungan ayat-ayat Al-Quran tersebut serta yang menerangkan segala permasalahan yang sulit-sulit. Golongan ini dianggap telah keluar dari ikatan agama Islam, maka hendaklah kita berhati-hati dari mereka. Hadis yang dimaksudkan ini di bawah tajuk golongan anti hadis. Dan ini banyak di zaman kita hari ini, lebih-lebih lagi. Ya, lebih lagi di zaman kita hari ini, Al-Quran pun sudah
tidak mula tidak dipercayai, manakah hadis apatah lagi. Jadi golongan ini banyak menular, dan baru-baru ni pun diberitakan satu ajaran, satu keadaan yang mana mereka hanya percaya kepada Al-Quran dan menolak hadis. Dan sehingga mereka mengatakan bagi orang yang sudah mengenal Allah, maka segalanya halal bagi mereka. Yakni tidak perlu lagi menutup aurat dan sebagainya. Na'udzubillah. Dan ini sedang berlaku dan telah ada di tanah air kita, tidak di wilayah ini tidak, tetapi di negeri yang lain sudah diberitakan. Jadi insya-Allah perkara-perkara yang macam ini sekejaplah lagi nanti akan dapat tertangkap oleh Jabatan Agama untuk memperbetulkan keadaan, dan mereka kena kembali kepada akidah yang benar, khususnya akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Banyak, dan pula golongan anti hadis ini, golongan yang mengatakan hadis itu tidak boleh percaya kepada hadis Bukhari saja, hadis yang lain kita tolak. Pun ada juga. Yang lebih sedihnya, golongan-golongan ini bukanlah golongan seperti mana guru-guru kita, ulama-ulama kita yang mengaji puluhan tahun. Tidak. Mereka hanya mendengar, hanya belajar dengan share Google, hanya mencari jawapan di dalam Google, maka mereka berfatwa menggunakan hujah-hujah Google itu sendiri. Dan banyaklah kita yang golongan yang akan ikut, khususnya pada yang baru nak berjinak dengan agama, maka mereka ambil yang mudah. Sebagai contohnya, dalil qada solat tak ada. Dalil tu lemah, jadi tak perlu qada. Jadi orang yang nak ikut ni, yang baru nak berjinak dengan agama, bila dengar hujah yang macam tu, mana yang lebih mereka inginkan? Kalau mereka jumpa kita kata kena qada. Tetapi mereka jumpa golongan ini mengatakan tak perlu qada. Hadis tu lemah. Jadi perkara-perkara inilah kena dibantras sebantras-bantrasnya, sebab terlalu banyak pecahan, dan mereka ini suka berdebat, suka ajak kita berbalah. Kadang kesian. Sampaikan zikir lepas solat tak ada. Sebab itulah mereka habis salam terus bangun. Jangan mudah katakan tak ada, sedangkan perkara itu memang ada. Seperti mana mereka menolak kitab Fadilul Amal, kitab yang disusun, ditulis oleh Syekh Almarhum Syekh Maulana Zakaria Kandalawi rahimallahu ta'ala, tentang hal-hal beramal, nak beramal menggunakan hadis-hadis, dan nilai amalan itu apanya. Ini kita tolak, ini tidak benar, tidak boleh ikut. Kita ikut hadis Bukhari saja. Allah, yang hadis Bukhari pun belum tentu kita boleh ikut lagi. Jadi berhati-hatilah, khususnya pada golongan, pada kawan-kawan kita yang baru nak berjinak-jinak dengan agama, maka kita cari guru yang benar-benar, sahabat yang benar-benar boleh bawa kita kepada pegangan Ahlussunnah wal Jamaah. Baik, golongan yang sentiasa menang. Hadis seterusnya daripada Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yazalu ta'ifatun min ummati zahirin hatta ya'tiyahum amrullah wa hum zahirun, rawahu Bukhari. Sentiasa ada di kalangan umatku ini golongan yang sentiasa menang dalam perjuangan mereka, sehingga sampailah pada suatu waktu yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala mereka sentiasa menang. Akan ada satu golongan yang akan sentiasa menang, dan sampai satu waktu mereka akan menang juga. Dikehendaki Allah Ta'ala mereka akan menang. Diterangkan oleh guru kita, Allah Ta'ala telah menjadikan umat Islam ini umat yang terakhir sekali. Oleh sebab itu Allah Ta'ala berjanji akan memelihara kitabnya, iaitu Al-Quran, dan berjanji untuk melahirkan generasi demi generasi yang akan memikul tugas dakwah supaya golongan mukminin sentiasa wujud di permukaan bumi. Ini kita meyakini Al-Quran dipelihara Allah Ta'ala, apatah lagi agama Islam.
Kalau kita meneliti sejarah umat Islam mulai zaman permulaan perkembangannya hingga ke hari ini, kita akan mendapati bahawa umat Islam telah teruji di sepanjang sejarah dengan ujian yang berat-berat. Ujian itu bermula dari tantangan golongan musyrikin di Makkah dan seterusnya tantangan munafikin, Yahudi dan Nasrani di Madinah. Kemudian timbul pula gerakan Riddah, Majusi yang berselimutkan Islam. Dari dulu lagi dah yang bertopengkan agama ni banyak, yang bertopengkan Islam. Golongan Batiniah, pengaruh falsafah dan pemikiran Yunani, serangan bangsa Tatar, yakni Mongol, yang menghancurkan peradaban Islam di Baghdad pada pertengahan abad ke-7 Hijrah. Begitu pula halnya dengan pembantaian terhadap kaum muslimin ketika jatuhnya kerajaan Islam di Andalus, yakni Spanyol, dan seterusnya disambung dengan pengaruh pemikiran imperialis barat terhadap dunia Islam. Gerakan Zionis Yahudi dan Nasrani yang mempunyai peralatan yang canggih dan seterusnya serangan di segi pemikiran, kebudayaan, cara hidup dan sebagainya. Sekalipun ujian-ujian yang sangat berat ini melanda umat Islam di sepanjang sejarah, namun mereka masih wujud dan masih memiliki harga diri dan peranan yang hebat dalam peta dunia hari ini. Islam dari zaman dahulu sehingga ke hari ini, usaha untuk menjatuhkan Islam itu tetap ada. Sedar atau tidak sedar, perkara itu tetap wujud. Ada saja golongan untuk menjatuhkan Islam. Ada saja golongan untuk mempalsukan Al-Quran. Ada satu golongan untuk memperindahkan idea mereka, memperagungkan idea mereka dan sebagainya. Tetap ada. Tetapi Islam tetap akan menang. Walaupun ada di kalangan umat Islam sekarang ini orang yang tidak mempedulikan tentang hal-hal keagamaan, namun masih ramai di kalangan mereka golongan yang bersungguh-sungguh untuk mempelajari ilmu agama dan berjanji setia untuk memperjuangkannya. Janji setia untuk memperjuangkan ilmu agama bukan satu perkara yang mudah, satu perkara yang sukar. Ini perlukan, itulah sebabnya lahirnya madrasah, pondok-pondok. Inilah golongan-golongan pejuang-pejuang agama. Pejuang agama ni bukan bermakna mengangkat pedang dan sebagainya, tidak. Itu dari satu sudut peperangan, dari satu sudut lain tentang ilmu. Mereka memperjuangkan tentang akidah yang benar, pegangan yang benar. Seperti kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah radhiyallahu an, kalau kita nak tahu pemimpin di zaman yang akan datang, maka lihat pemuda di zaman hari ini. Bagaimana keadaan pemuda hari ini, maka kita akan tahu kelak bagaimana pemimpin yang akan kita jumpa nanti di zaman yang akan datang. Sebab itu, untuk menjadi satu orang pemimpin bukanlah satu perkara yang mudah, satu perkara yang sukar. Sebab khususnya dalam hal-hal mempertegakkan agama, mempertegakkan syariat. Walaupun pemimpin di masjid, walaupun pemimpin di surau, tetap namanya pemimpin dan amanahnya sangat-sangat besar, apatah lagi pemimpin agama, pemimpin negara. Walaupun ramai di kalangan umat Islam yang telah hancur akhlaknya, namun masih ramai lagi di kalangan mereka golongan yang berakhlak tinggi dan berbudi pekerti luhur. Yang hancur akhlak bukan semestinya mereka itu akan rosak, tidak. InsyaAllah dengan doa dan sebagainya, hidayah, taufik, hidayah Allah Ta'ala ini luas. Allah berhak memberi pada siapa saja. Maka ada di sekalangan mereka yang sudah kembali dan menjadi baik dan sebagainya. Dan ada di kalangan mereka yang sudah menjadi alim pun. Ada ramai kawan-kawan kita semua, khususnya kawan-kawan kita yang baru berhijrah, yang sebelum ini mereka ini duduk dalam satu kumpulan berhijrah yang sebelum ini penuh dengan bertatu dan sebagainya. Tapi bila mereka sudah berhijrah, mereka sendiri pun malu untuk menunjukkan tatu mereka. Muka mereka mula beribadah, mula solat malam, mula belajar baca Al-Quran, mula mempelajari sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian walaupun syiar-syiar Islam diinjak-injak,
di sebahagian tempat, namun tempat lain syiar-syiar Islam masih lagi gagah dan teguh. Syiar Islam, kita jangan memikirkan terlampau jauh. Kita tengok di negara kita sendiri, bagaimana syiar Islam itu sendiri. Hari ini syiar Islam itu diinjak dari sudut pemikiran, dari sudut orang ni betul, aku betul, orang ni salah. Dari sudut pemikiran maka bermula perpecahan. Dari sudut kuasa bermula perpecahan. Dari sudut mencarikan kekayaan bermulalah perpecahan. Dan ini syiar Islam bukan begini. Syiar Islam bersatu, bukan berpecah. Tapi hari ini berpecah. Siapa yang hancurkan perkara ini adalah orang Islam itu sendiri. Kemudian diinjak-injak di sebahagian tempat, namun di tempat lain syiar Islam masih lagi gagah dan teguh. Walaupun aktivis Islam ditindas dan diseksa di satu tempat, namun di tempat lain mereka masih disanjung dan dihormati. Ada yang mengatakan hak kebebasan agama. Apa yang hak kebebasan? Tidak ada dalam Islam. Dalam Islam kita tidak orang lain cara mereka nak beragama, cara mereka. Lakum dinukum waliyadin. Bagi mereka agama mereka, bagi kita agama kita. Dia tidak ada hak kebebasan. Apa yang dimaksudkan hak kebebasan? Adakah orang Islam itu boleh bertukar ke agama lain? Tidak. Banyak dari satu sudut tu terlalu banyak. Begitulah seterusnya umat Islam tidak akan lenyap dari permukaan bumi ini sehingga sampai suatu waktu yang dikehendaki Allah Ta'ala, iaitu ketika bumi sudah hampir kiamat. Ketika dunia sudah hampir kiamat, maka pada waktu itu Allah Ta'ala akan mematikan semua orang-orang Islam dengan tiupan angin yang lembut yang datang dari negeri Yaman. Dan yang tinggal setelah itu hanyalah orang-orang yang jahat atau orang kafir. Maka pada waktu itu berlakulah kiamat. Maka hari ini kita melihat berapa ramai orang-orang alim, berapa ramai guru-guru yang telah kembali ke rahmatullah. Mereka telah kembali pada satu keadaan dunia, alam akhirat, permulaan alam akhirat, yang mana mereka telah terlepas daripada fitnah tipu daya dunia. Maka kita masih lagi berada di dunia, kita masih lagi sedar, kita masih lagi hidup seperti biasa. Dan kita lihat berapa banyak hari ini untuk nak menegakkan sesuatu agama Islam adalah sukar. Sebab disebutkan juga dalam hadis yang lain, Islam ini datangnya dagang, balik pun dagang. Datangnya asing, baliknya pun asing. Ya, ini hari ini orang nak beramal dengan agama seperti macam pelik. Orang tengok pelik. Kalau kata kita nak berjubah seharian, takkan tak ada pakaian lain. Ini contohlah, contoh yang mudah. Takkan tak ada pakaian lain, asyik nak berjubah aja. Dia dah jadi pelik. Kalau perempuan itu nak pakai bernikah, tak panas ke? Tak rimas ke? Jadi diajarkan untuk berfashion. Kalau yang lelaki pula dah beruban, kenapa nak simpan uban tu? Kan dye kan nampak elok sikit, umur masih muda, patut dye. Sedangkan Nabi tidak membenarkan kita untuk melakukan perkara tu. Jadi kita lihatlah sendiri. Kita jangan memikirkan dari sudut kita ini ditindas oleh bangsa lain dan sebagainya. Itu satu hal yang lain. Kalau kita mendengar orang menghina, kita sangat marah. Penghinaan seseorang pada Sayyidina Rasulullah SAW, apa yang pernah berlaku, adalah satu keadaan dosa yang amat besar, dan orang itu akan dipertanggungjawabkan Allah Ta'ala. Pasti tidak akan lepas. Termasuk diri kita sendiri, kalau kita bermain-main dengan hadis Nabi, bermain-main dengan hukum Allah, kita akan dipersoalkan Allah Ta'ala. Apa pun keadaan. Dan apatah lagi kita dengan Nabi Muhammad SAW. Sedangkan dengan Nabi Muhammad SAW meninggikan suara pun tak boleh. Jadi apatah lagi kita menipu sesuatu dan menuduh Nabi sebarangan, menipu Nabi sebarangan. Hukumannya sangat berat.
Jadi bagaimana pula cara kita untuk memperkenalkan Nabi pada orang lain? Jadi kitalah yang bertanggungjawab untuk memperkenalkan, oh inilah dia Nabi kami, macam inilah akhlak Nabi kami, beginilah cara hidup baginda Nabi kami SAW. Maka orang lain akan terpegun, hatta orang Islam lain akan terpegun. Kalau kita pun sama-sama seperti mereka, maka tidak ada beza, tak ada beza. Jadi kena ada perbezaan. Bukan satu mudah lah, bukan satu perkara yang mudah. Saya ambil contoh kat sini lah tentang syiar Islam. Hari ini kalau kita tengok budaya masyarakat ataupun budaya di siaran TV kita sajalah, di siaran TV kita, apa cerita yang bermain dekat TV kita hari ini? Cerita tentang anak deraka dengan mak, cerita tentang pendaraan, cerita tentang hubungan yang tidak halal, cerita tentang anak-anak berkeliaran dalam kelab dan sebagainya. Apa contoh yang kita nak buatkan? Sedangkan ini satu gambaran, mungkin pada setengah pihak mengatakan ada hikmah, ada moral stories. Dan moral story itu tak perlu awalnya dimulakan dengan cerita yang begitu. Terus pada penceritaan yang benar. Adakan yang benar supaya menjadi iktibar pada anak-anak tentang bagaimana pengajian adab. Dalam cerita itu ada kisah adab, ada kisah hormat dengan mak ayah, jangan Allah. Sedangkan dalam Al-Quran, Allah Ta'ala perintahkan seorang anak jangan mengatakan walau uffin. Jangan mengatakan pun pada mak. Tapi kalau kita tengok pula di sebalik TV dan sebagainya, cerita yang boleh tengking mak ayah, boleh pukul dan sebagainya, apa model yang kita nak tunjuk? Sedangkan kebanyakan yang melihat orang Islam, yang menonton orang Islam, yang buat cerita pun orang Islam. Jadi inilah yang saya kata tadi, kebenaran agama itu kena ditegakkan. Jangan kita takut untuk menegakkan agama. Walaupun kadang-kadang perkara yang kita nak cakap itu pahit, tetapi kebenarannya pasti ada. Pasti ada. Jadi kita mohonlah agar perkara ini boleh berubah, insya-Allah. Apa pun perubahan bukanlah atas kuasa kita, tidak. Semuanya atas ketentuan Allah Ta'ala. Allah yang Maha mengatur segala-galanya. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Hadis yang seterusnya, hadis berkenaan penyakit umat-umat dahulu. Daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, sayusibu ummati da'ul umam, umatku akan ditimpa penyakit-penyakit yang pernah menimpa umat-umat dahulu. Faqalu, kemudian sahabat bertanya, ya Rasulullah, wa mada'ul umam, apakah penyakit-penyakit yang pernah menimpa umat-umat terdahulu itu? Asyaru wal bataru wat takatsuru wat tanakhushu fid dunya wat tabaghudun wat tahasudu hatta yakuna al bagh. Penyakit itu adalah yang pertama, terlalu banyak bersukaria. Kedua, terlalu mewah. Ketiga, mengumpulkan harta sebanyak mungkin. Keempat, tipu menipu dalam merebut harta benda dunia. Kelima, saling memarahi. Keenam, dengki mendengki sehingga jadi zalim menzalimi. Hadis riwayat Hakim. Penyakit itu terlalu banyak bersukaria. Benar? Walaupun dalam keadaan sekarang, walaupun dalam keadaan COVID, masih lagi bersukaria, kita macam tak ada apa-apa. Sedangkan disebut ini memberitahu penyakit umat terdahulu. Sebab penyakit inilah berlakulah musibah, berlakulah bala yang Allah Ta'ala turunkan. Sebab ini semua. Di sini disebutkan keterangan daripada guru kita, Syekh Ahmad Fahmi Zamzam hafizallahu ta'ala.
penyakit-penyakit yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi telah banyak kita lihat di kalangan kaum muslimin hari ini. Di sana sini kita melihat penyakit itu menular dalam masyarakat dengan ganasnya. Nabi beritahu pada kita tentang perihal peristiwa akhir zaman. Ini yang akan berlaku di akhir zaman. 1400 tahun dulu Nabi bagi tahu kita, ini peristiwa yang akan berlaku di akhir zaman. Bukan bermaknanya kita menunggu peristiwa itu berlaku. Peristiwa itu akan berlaku. Apa yang kita perlu buat adalah untuk kita hindarkan peristiwa itu, dan apa yang kita perlu buat, ini yang Nabi bagi tahu. Kalau peristiwa ini berlaku, apa yang kita perlu buat? Kalau ini terjadi, macam mana kita dengan keluarga kita? Bagaimana kita dengan masyarakat kita? Bagaimana kita dengan ahli keluarga dan masyarakat dan semuanya? Ini yang Nabi ajar pada kita. Jazallahu anna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma wa ahlu. Di sana sini kita melihat penyakit ini menular dalam masyarakat dengan ganasnya. Dunia Islam telah dilanda krisis rohani yang sangat tajam dan meruncing. Dengan kekosongan rohani itulah mereka terpaksa mencari dan mengumpulkan harta benda sebanyak-banyaknya untuk memuaskan hawa nafsu. Maka apabila hawa nafsu diturutkan, sudah tentu mereka akan menggunakan segala cara dan tipu hela untuk mendapatkan harta. Maka ketika itu akan hilanglah nilai-nilai akhlak, dan yang ada hanyalah kecurangan, khianat, dengki-mendengki dan sebagainya. Marilah kita memperhitungkan diri sebelum kita diperhitungkan di hadapan Allah Ta'ala pada hari kiamat nanti. Saya yakin waktu membaca hadis ini, muslimin, muslimat sidang yang mendengar live ini pasti mengatakan perkara ini sedang berlaku. Cerita bab tipu menipu ini, orang Islam yang beriman tidak ada dalam kamus hidupnya, tidak ada dalam dirinya bab tipu menipu. Tak ada. Orang Islam yang beriman cakapnya jujur. Sebab itulah ciri-ciri saksi itu, 4 orang saksi itu, antaranya orang yang jujur, orang Islam yang beriman itu, bukan suka-suka tak, yang beriman, kerana cakap mereka itu jujur. Saling memarahi, ini berlaku, dengki-mendengki Allah. Zaman kita saja berapa banyak perkara ini berlaku, dengki-mendengki, zalim menzalimi, semuanya bab kuasa. Bab kuasa, bab nak kaya, segala-galanya, segala-galanya. Saya kongsi sedikitlah cerita pengalaman waktu saya berada di Nami, sempadan Kedah, Siam. Sana saya berjumpa dengan beberapa orang Hmong, ketua Buddha. Di sana pun saya melihat ada orang-orang yang berjumpa, orang Islam kita berjumpa mereka dengan hajat yang tidak baik. Antaranya hajat dengki-mendengki, kena sihir, hajat untuk sihir. Jadi kita duk fikir, kadang-kadang kita pelik, apa yang mereka dapat setelah sihir ini, apa yang mereka dapat. Sedangkan orang yang menyihir ini, dari sudut dengki, dia pun tak kaya. Dia tak kaya, miskin sebab nak kena bayar banyak. Yang kaya orang yang buatkanlah urusan tu. Yang nak bayar ni tak kaya, yang nak kena ni pun kaya. Tapi benda ini semua, kalau dah Allah Ta'ala kata tak berlaku, tak berlaku. Kalau Allah Ta'ala takdirkan perkara itu berlaku. Jadi betapa banyak kesesatan demi kesesatan hanya satu sebab dengki, nak cari kesenangan, nak cari nama. Kadang-kadang ada orang degah dengan nama. Nama dia, kalau nak namanya tu mesti penuh dengan segala title tu, kena ada. Kalau tak ada tak boleh. Jadi ada juga yang macam tu. Jadi kadang-kadang kita tak tahu.
kita tak tahu. Akhir zaman perkara-perkara ini berlaku. Jadi kita rasa risau, rasa takut. Itulah kadang-kadang kita memikirkan takdir Allah Ta'ala. Bila berlaku hal COVID ini, kita duduk rumah, habis kita kat rumah. Fitnah sajalah yang berlaku di rumah. Fitnah masuk di rumah, dari sudut TV, dari sudut telefon dan sebagainya. Itu fitnah yang masuk ke dalam rumah tanpa kita undang. Jadi satu kesukaran yang sangat-sangat besar untuk kita nak menempuh hari esok. Fitnah yang berlaku hari-hari. Sehari semakin banyak perselisihan, pergaduhan sesama Islam, semakin hari semakin banyak. Jadi patut kita menjadi risau. Bukan kita menjadikan ketenangan pada diri kita, tidak. Kita kena risau. Risau kita bagaimana? Banyak berdoa pada Allah Ta'ala, banyak beristighfar, banyak berselawat. Itu sajalah. Dan banyak bersedekah. Saya baru malam ni cakap banyak bersedekah. Sebab kalau bercakap kadang ada orang kata ustaz ni nak cari orang sedekah ni. Tak. Maksudnya banyak bersedekah tu, bersedekah ni mengangkat musibah. Angkat musibah. Bukan untungnya kat kita, bukan kat orang lain. Untungnya kat kita. Kita bersedekah, kita untung. Dekat mana nanti keuntungan? Di dunia pun nanti Allah akan ganti, apatah lagi di alam barzah, nanti di yaumul akhir. Ketika mana berlakunya penghisapan, ketika itulah kita akan berasa keberuntungan yang amat besar. Dan waktu itu pun kita akan menyesal. Sebab kenapa kat dunia ni aku bagi sikit sangat, patut aku bagi lebih. Sebab yang sedikit tu aku bagi, balasan yang sangat-sangat luar biasa. Maka patut-patut aku bagi lebih lagi. Begitu juga dengan bab makanan. Ketika mana Allah Ta'ala ganjar bab kita sedekah makanan, maka kita pun kata patut-patut aku bagi lagi banyak lagi. Ini baru aku bagi separuh roti, Allah Ta'ala dah ganjarkan pahala sedemikian banyak, apatah lagi aku bagi sekeping roti. Inilah dia. Kita jangan berkira-kira dengan Allah, sebab Allah Ta'ala ni maha kaya. Maha kaya. Mintalah apa pun nak minta dengan Allah Ta'ala. Syaratnya taat pada perintah dan larangan Allah Ta'ala. Jaga agama Allah banyak-banyak. Sangat kuat, tinggikan syiar Islam setinggi-tingginya. Sebab menggenggam agama di akhir zaman ni umpama menggenggam bara api. Kita nak genggam bara api itu, kalau kata dalam ilmu persilatan, kita mandi minyak. Mandi minyak itu, ini kita nak genggam bara api pula. Bakar arang, pegang bara tu. Tapi bukanlah sebab pegang betul-betul, tapi nak bagi tahu panas tetap panas, sakit tetap sakit, melecur tetap melecur, tapi kena genggam sekuat-kuatnya, jangan lepaskan. Inilah dia pegangan hari ini. Maka selamatkanlah ahli keluarga kita, maka didiklah sebaik-baiknya insya-Allah, dan lazimi kita nanti insya-Allah diizin Allah Ta'ala setelah selesai hal-hal ini, boleh kita bersilaturahmi dengan guru-guru, dengan para-para alim ulama kita. Mohon nasihat daripada mereka untuk kita dapatkan cas rohani, casat kerohanian untuk diri kita. Kalam-kalam beliau sedikit tetapi menyentuh hati kita, menyentuh kalbu kita insya-Allah. Jadi itulah sedikit sebanyak perkongsian untuk kita semua. Jadi mohon maaf atas kekurangan penyampaian. Saya akhiri dengan suratul Asr dan tasbih kafarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana fi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Azza wa billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.